Untuk video memang kali ni memang nak menanam kat sini. Banyak pula tak tumbuh ni. Yak kawasan ni memang dalam dia tak boleh nak naik. Jadi kita terpaksa buat suraman kat kawasan ni. Nanti kosong di sini tak bagus lah, tak elok. Itu ada orang duk tanya ada ikan tak? Ikan tu ada lah dalam ni tapi tak besar, ayak baru lah. Menanam pun kena awal lah, sebelum umat padi yang dah ada tu 40 hari. Seeloknya semai tu kita semai dulu yang ada 2 minggu awal, lepas tu baru kita tanam dalam petak tu. Yang tempat-tempat yang tak tumbuh tu kita tanam kat situ. Nanti dia keluar sama lah, seperti yang dalam petak yang duk ada tu. Nampak lah sama sekali, sama keluar esok. Minggu ni habis lah, minggu ni tak mahu sudam lah. Kalau tak habis pun tak mahu sudam lah. Tapi sikit lah, asal boleh habis lah. Sebab semai dah tua dah. Kita jumpa lagi lah minggu depan kalau ada apa-apa video yang Abang Man akan kongsikan. Okay, selamat berjumpa lagi pada minggu depan ataupun pada video-video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.